arah Masjid Nabawi. Hello. You nambah kat siapa? Alah, alah. Nambah kat Shuben dia. Halah, halah. Halah, pengantin baru. Pak kerepak kerepuk. Baru tinggal sekejap dah cari. Thank you awak. Bye-bye. Belagi ya. Nama menggunakan umrah yang tak berdur. Kak Ben nak berdur. Suka tengok cerita kak apa dengan nama suami tu. Apa nama je kata? Ibu sedih. Sedih yang salju tak? Apa dia? Alhamdulillah, makanan kat sini semua sedap-sedap. Saya tak suka makan jelly. Kunafa. Memang makanan orang-orang Arab. Masya Allah. Kat sini, saya makan jelly dia sedap. Alhamdulillah, berselera teruk. Kan? Betul. Terima kasih, ya Allah. Nak pergi jalan kat bawah kejap. My habibi. Ya Maulana. Handsome man. Eh, yalla. Wahid Zabja. Yalla. Ya Ufti tu kakak. Ufti. Where we want to go right now? Juba. Sini, Ufti. Patang. Yeah. Beli apa? Saya beli coklat. Your favorite chocolate? Yes.